Sebenarnya ini adalah next game yang termahukan selepas tamatnya perang tanah Palestin. So, di bawah tuna nama perjanjian yang dikenali sebagai Abraham Accord. The President of the United States, the Prime Minister of the State of Israel, His Highness, the Minister of Foreign Affairs and International Cooperation of the United Arab Emirates and the Minister of the Foreign Affairs of the Kingdom of Bahrain will now sign the Abraham Accords. Perjanjian ini bukan nak bagi keamanan kepada Timur Tengah tapi sebenarnya pelan normalisasi penjajahan Israel dan bagaimana dunia Islam akan disusun semula untuk terima Israel sebagai rakan dan bukan lagi sebagai penjajah. The Commission on Studying the 20-year-old Jewish settlements in British Mandated Palestine. Perjanjian Abraham Accord ini diumumkan pada 13 Ogos 2020 oleh Donald Trump bersama dengan Benjamin Netanyahu. Nama Abraham sengaja dipilih oleh Amerika untuk menunggang nama Nabi Ibrahim yang ada legitimasi persaudaraan antara Islam, Yahudi dan juga Kristian. Tapi di sebalik naratif persaudaraan tersembunyi agenda penjajahan geopolitik terbesar di abad ini So negara Islam yang dah tantangan tahun tu adalah UAE dan juga Bahrain. Kemudian Sudan dan Maghribi. Jadi lepas perjanjian itu, UAE diberi akses beli pesawat tempur moden F-35 daripada US. Sudan pula dikeluarkan daripada senarai negara pengganas. Maghribi pula diiktiraf kedaulatannya ke atas wilayah Sahara Barat. Desain kuasa Timur Tengah sebelum ni sebenarnya berbeza Kalau contoh kita tengok pada deklarasi Arab 2002 yang semua negara Arab bersatu untuk tetapkan bahawa tiada pengiktirafan terhadap Israel selagi Palestin belum merdeka dan Baitul Maqdis Timur belum dikembalikan the Israeli people have a right, we say they have a right to live in peace if they respond to the conditions of peace. Tapi Abraham Accord dah hapuskan prinsip itu dan tukar perjuangan Palestin jadi isu yang optional. So Israel tak lagi terkepung dengan dunia Arab, bahkan berhubungan pula dari segi ekonomi, pelancongan dan ketenteraan dengan mereka. Israel dan UAE mula buka kedutaan di Tel Aviv dan Abu Dhabi. Ada beberapa syarikat teknologi Israel masuk pasaran teruk. Sistem keselamatan Israel juga mula dijual kepada negara Arab. Endgame dia adalah untuk bina blok negara Arab Islam yang berpihak kepada Israel dan melemahkan solidariti ummah terhadap pembesaran Palestin. So yang lebih merisaukan adalah normalisasi ini akan mula merebak hingga ke daerah kita di Nusantara. Benda ini masyarakat kita kena faham dan tentang dari sekarang.